Assalamualaikum guys dan salam sejahtera. Welcome back my YouTube channel. Okay guys, video kali ni saya nak tukar bush, okay, air filter cover ni. Okay, dah pecah dah guys. Okay, yang lama punya bush dah rosak dah. Start engine je mesti ada bunyi-bunyi yang tak sedap dia dengar. Okay, so inilah punca dia. So saya akan tukar menggunakan silikon punya. Okay, tahan sikit. So jom guys, saya tunjuk cara nak buat. Okay, so inilah keadaan bush, okay, yang dah pecah dah. So inilah punca dia berbunyi-bunyi, okay, semasa kita start engine, okay, cover ni berbunyi, okay. So memang tak sedap lah bawa kereta. So yo, jom kita tukar. Sebelum tu kita nak tukar, nak kena cabut, okay, cover ni. Okay, sebelum tu cover sensor ni cabut dulu. Okay, dan dua nut ni, okay, yang ni dan nut ke dalam ni. So kena cabut dulu sebelum kita pasang. Okay guys, okay, cara nak pasang ni bush ni senang je. Okay, tengah-tengah dia tu, okay, tempat besi dia tu, okay, ruang untuk masukkan nut tu, okay, just tolak je pakai jari, keluarkan dulu, keluarkan benda tu dulu, baru kita boleh pasang. Okay, bahagian tengah dia tu, okay, tengah bush dia tu, okay, besi, okay, nak masukkan dia senang je, just tekan je, okay, masukkan ke tengah-tengah dia bush tu, just tekan dengan benda besi ataupun keras, okay, just tukul je. So bila dah tukul tu, dah confirm masuk lah, okay, so macam ni dah siap masuk dah.